khabar semua? Assalamualaikum. Mari aku Sabri kembali lagi masak di dapur. Ah, nampak ayam tu? Nampak sayur tu? Ha, apa nak masak hari ni? Menu special saya create untuk you all semua di luar sana, boleh mencuba je ya. Okey, menu ni namanya ayam berkicap bersayur mayonnaise ladies choice. Macam ni power. Kalau suami anak-anak makan pasti akan licin. Ha. Okey, so bahan-bahan yang kita nak gunakan, ayam ni saya dah goreng awal-awal dulu. Selain itu kita nak gunakan mayonnaise ladies choice. Yang ini adalah botol 470 ml, satu serving dia lebih kurang dalam 14 gram bersamaan dengan 91 kalori ataupun tenaga. Baik, kejap lagi kita akan masukkan dalam masakan kita ya. Selain daripada itu saya gunakan sayuran juga. Sayuran saya gunakan apa yang dah ada dalam peti sejuk lah. Sebab apa saya gunakan berwarna-warni? Sebab saya nak galakkan anak saya makan sayur. Anak saya memang susah makan sayur. Jadi saya letak carrot, snow peas, saya letakkan cauliflower, saya letakkan brokoli, cili, bawang putih, bawang merah ni untuk menumis. Okay? So kicap, jangan lupa kicap cair dan kicap pekat. Okey, kita panaskan. Ha, kita panaskan kuali. Kejap, saya lupa pula nak ambil sendok. Okey. So lepas tu kita letakkan minyak masak. Okey, kita letakkan minyak masak sedikit. Lepas tu kita nak tumis ya. Kita nak tumis bawang putih dengan bawang merah. Okey. Boleh juga letak halia kalau nak letak halia, ya. Selalunya saya letak halia. Tapi hari ni saya tak letak halia, ya. Okey. So kita akan tumiskan bawang putih, bawang merah dulu dan kemudian kita akan masukkan bahan-bahan yang lain. Okey. So selain daripada itu saya guna juga serbuk lada putih dan serbuk lada hitam untuk menyedapkan lagi masakan. Kita tak guna asam keping ataupun asam jawa ataupun cuka. Jadi kita gunakan mayonnaise ladies choice untuk mendapatkan efek dia yang masam-masam tu eh. Okey. Alright. Alright, kalau dah bersedia, minyak dah panas, okey, bolehlah kita tumiskan bawang putih dan juga bawang merah. Ah, masukkan saja. Kuali ni memang cepat panas, you all. Ha, kan? Okey. Right. Okey. Look at that, beautiful. Ha. Okey. So, kita kacaukan dia sampai dia naik bau. Okey. Ha, kita kacaukan dia sampai dia naik bau. Right. Okey. Aha. Okey, so lepas tu kita akan masukkan kicap. Kita akan masukkan kicap cair dan juga kicap pekat. Okey. Okey, boleh tengok kat dalam tu. Kita masukkan kicap cair dan kicap pekat. Ah, okey, alright. Budak-budak dan bapak budak memang suka masak kicap ni eh. Memang suka masak kicap ni. Okey. Kalau masak, confirm habis. Tapi, masak kicap jangan masak kicap kosong macam tu je. Sebab tak boleh. Sebab nanti, okey, lepas tu kita taruh sedikit air ya. Sebab nanti budak-budak ni, kenapa? Nanti bila dia makan masak kicap ni, dia tak makan sayur. So itulah, saya nak menyenangkan lagi, saya suka. Biarlah taruh sayur sekali. Ni saya taruh air, nampak? Look at that. Okey, so saya akan taruh serbuk lada hitam untuk mendapatkan rasa efek dia yang pedas-pedas sedikit. Okey, lepas tu saya akan masukkan ini serbuk lada putih. Serbuk lada putih ni yang buat wangi, yang buat sedap masakan. Okey, alright. So lepas tu saya masukkan, okey, look at that. Okey, kacaukan dia. Okey, lepas tu saya akan masukkan apa ni? Saya akan masukkan carrot ataupun lobak merah sebab lobak merah ni kan lambat sikit dia nak masak kan. So biarkan dia masak dulu sekejap. Lepas tu kita boleh masukkan bahan lain iaitu ha, bahan star kita pada hari ini. Kita nak masukkan mayonnaise ladies choice. Okey, mari kita buka dan anda boleh lihat di dalam. Ini adalah botol 470 ml. Okey, 470 ml. Seperti yang saya kata tadi, satu serving 14 gram tau. Bersamaan dengan 91 kalori ataupun tenaga. Ia diperbuat daripada minyak soya bean yang kaya dengan asid lemak penting yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Dan diperbuat dengan 100% telur asli. Mengandungi omega 3. Omega 3 tu untuk apa? Ha, omega 3 tu untuk kesihatan keseluruhan badan kita yang membantu untuk memberikan pilihan ataupun yang lebih sihat, pilihan yang lebih sihatlah untuk kita ya, untuk memberikan rasa, flavor dan juga texture kepada makanan sihat. Contoh kalau kita buat sandwich, kita bubuh dia, pasti sandwich kita akan lebih sihat ya, dan dia memberikan perisa. Ha, itu yang sedap. Saya kalau buat sandwich telur, sandwich sardin, sandwich tuna, mesti saya letak mayonnaise ni. Okey, kita letak satu sudu
Mayonis. Sayang, saya tak suka bazir. You all kan tahu kenal Mariatku Sabri. Mariatku Sabri kan tak suka bazir. Okay. So, kita letakkan mayonis ni. Lepas tu, kita akan kacau dia supaya dia bercampur dengan bahan-bahan masakan kita yang lain. So, efek ni lah yang kita bagi untuk masam-masamkan dia sikit. Mayonis ni. Instead of kita guna cuka, kita tukar kepada mayonis Lady's Choice. Okay. Here you go. So, kita kacaukan dia. Okay, kacaukan dia. Nanti dia akan sebati, dia akan larut. Okey, biarkan dia seketika di situ. Kalau rasa nak berkuah lagi, boleh taruh air lagi sikit. Contohlah kalau nak kuah, taruhlah air sikit lagi. Okey, seperti itu. Okey, so lepas tu, okey, alright, okey, dah. Okey, lepas tu kita boleh masukkan ayam. Okey, masukkan ayam. Berapa banyaklah ikut you all lah, berapa ketul you all punya ayam. Ikut you all punya masakan berapa banyak. Okey. So lepas tu bolehlah kita masukkan gula, sedikit gula. Garam tu hati-hati, careful sebab apa, kita dah masukkan tadi kicap. So jangan masukkan banyak-banyak. Okey. So ada siapa yang rajin untuk pergi membeli belah minggu ini, sila ke Tesco. Sebab apa, produk mayonnaise Lady's Choice ni ada di semua Tesco di satu Malaysia. Jadi jangan risau, semua ada. Okay, so jangan lupa dapatkan mayonis Lady's Choice anda hari ini di Tesco. Okay, so kita masukkan sedikit garam. Jangan banyak-banyak sebab tadi dah taruh kicap. So, ni syarat-syarat aja. Okay, and then taruhkan rasa sedikit rasa. Okay. Lepas tu kacaukan dia. Okay. Pastikan dia bergaul betul. Dan saya nak pastikan yang saya punya carrot tu. Carrot kena masak betul ni. Okay. Pastikan dia masak. Okay. So, bila dah ni. Okay. So, bolehlah kita masukkan sayur-sayur yang lain. Alright. Okay. Kacaukan dia lagi. Okay. Kacaukan dia lagi. Sampailah dia sebati. Okay. Tunggu sekejap Saya nak kacau dia sampai dia sebati. Okey, bolehlah masukkan sayur-sayuran yang lain. Brokoli, cauliflower, bunga kobis, brokoli dengan snow peas ni. Masukkan dia. Jangan lama, sekejap saja Jangan lama, sekejap saja sebab dia tak boleh lama-lama, nanti hilang kehijauannya. Lepas tu bolehlah kita masukkan, kita siramkan saja, iaitu kita punya tepung jagung. Siramkan aja untuk memekatkan kuah. Okey. Alright. Sekejap Okay, dah siap. Okay, so kita tuangkan saja. Alright. Dah settle. Okay. Alright. Lepas tu kita kacaukan dia. Okay, dah siap. Okay, there you go. Masak kicap bersayur mayonis Lady's Choice. Yes. Here you go. Done. Alright. Okay. Okay, so saya nak angkat. Okay, nak bubur dekat dalam mangkuk. Alright. Hidangkan. Okay, kita angkat ayam dulu. Okay. Here go. Beautiful. Bau dia pun menyengat. Memang sedap. Alright. So here you go. Ini dia masakan saya special untuk anda semua di luar sana. Boleh mencubanya. Ayam berkicap bersayur mayonis Lady's Choice. So boleh cuba resepi ni daripada saya, Mariatku Sabri. Okay. Bye.